Semasa serbuan yang dilaksanakan oleh 150 orang pegawai-pegawai Jabatan Imigresen Malaysia, sebanyak 8,230 unit telefon bimbit telah dirampas dan selain daripada itu, turut dirampas ialah 174 unit komputer riba dan 787 unit komputer peribadi ataupun personal computer. Berdasarkan semakan Jabatan Imigresen juga, premis yang dijadikan pusat operasi mereka ini disewa dengan kos sebanyak RM360,000 sebulan. Saya ingin memaklumkan bahawa semasa operasi dijalankan, Jabatan menganggarkan terdapat lebih kurang 100 ke 150 warga negara Cina ini yang berjaya melarikan diri apabila mereka merempuh kepungan yang telah dibuat oleh pegawai-pegawai imigresen. Semasa rempuhan ini berlaku, terdapat di kalangan mereka yang mengalami kecederaan dan walau bagaimanapun telah diberikan bantuan rawatan oleh jabatan. Berdasarkan siasatan awal oleh Jabatan Imigresen, mereka didapati masuk ke negara ini dengan menggunakan pas lawatan sosial dan kemudahan imigresen lain yang diberikan kepada pelancong-pelancong asing.